awak betul-betul sukakan Rosie? Mestilah saya betul-betul sukakan Rosie. Kalau tak, kenapa saya datang sini cari dia? Sekali datang jumpa mak dia dah. Awak sanggup buat apa saja untuk dapatkan Rosie? Puan Aisyah, Rosie itu perempuan idaman saya. Mestilah saya buat apa saja untuk dia. Tapi kenapa Puan Aisyah tanya soalan macam tu? Ah? Saya boleh tolong awak dapatkan Rosie. Tolong saya? Puan Aisyah demam, eh? Tak. Saya sihat walafiat. Awak ni nak Rosie ke tak nak? Nak. Saya boleh tolong awak. Tapi dengan syarat. Lagi dah tak boleh nak bertolak ansur. Kalau dah kahwin nanti macam mana? Jadi nombor dua ni kena banyak mengalah dengan nombor satu, Rosie. Kita tak boleh pentingkan diri sendiri sebab kita dah ambil hak orang. Baru jadi macam ni dah mengamuk sampai habis satu bilik tunggal langgang. Macam mana Rosie nak hidup memadu? Nak berkongsi kasih? Kalau benda macam ni pun nak mengamuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Khabar, Puan Aisyah? Baik. Rosie tengah bersiap. Semalam ada drama sikit. Drama apa tu? Mana adik kau? Okey je. Maksud aku tak ada apa-apa yang menarik. Macam dia ajak kau kahwin ke. Kau ni agak-agaklah. Baru kenal kot. Kita buat benda-benda yang pasangan selalu buatlah. Macam wayang, pergi makan, kita kenal satu antara lain. Jadi maksud kau, kau dengan dia macam pasangan kekasih lah. Syabas Syariman, syabas. Aku tumpang gembira. Tak lama lagi aku dapat makan nasi minyak lah. Nak. Nasi minyak aku tak suka. Nasi lemak aku suka. Aku tak suka nasi lemak. Agak-agaknya bila kamu nak bagi tahu isteri kamu pasal Rosie? Saya sebenarnya tengah beritahu dengan isteri saya, yalah pelan-pelan. Tapi Puan Aisyah jangan risaulah, saya akan beritahu semuanya dalam waktu yang terdekat ni. Oh. Lepas kahwin nanti Rosie nak duduk kat mana? Kamu dah rancang ke mana nak tinggal? Nak beli rumah ke atau nak sewa dulu? Saya sebenarnya dah rancang dah nak belikan rumah untuk Rosie. Sebab itu kan memang dah jadi tanggungjawab saya sebagai seorang suami nanti. Macam mana pula kamu nak bahagikan masa nanti?
Berapa hari dengan Rosie? Berapa hari pula dengan isteri tua? Kali itu saya kena bincang balik dengan Rosie. Tapi saya memang ada rancangan nak dudukkan orang dekat-dekat supaya senang saya nak pantau nanti. Duduk dekat-dekat? Hei, bergaduh pula nanti. Malu dekat jiran-jiran. Saya ini bukan apa. Cuma... Mama! Dah siap pun. Lama Abang Zahid tunggu tau. Jom. Korang tunggu dulu, kan? Ya, Masya. Jangan berterima sangat. Okey, Ma. Cuba senyum sikit. Alah, tak naklah mengacup macam ni. Ha? Okey, Abang minta maaf sebab semalam tak dapat jumpa dengan Rosie sebab jangan tahulah Kak Maznah tu kan. Okey, macam ni. Abang janji Abang akan beritahu dengan Kak Maznah pasal kita. Ya? Janji Abang takkan pergi janji lagi dah. Abang janji. Sumpah. Ni. Apa kata kalau kita pergi bercuti nak? Ajak Mama sekali. Bolehlah masa itu Abang berkenalan dengan lebih rapat dengan Mama. Lepas itu bolehlah Abang ambil hati Mama nanti. Bercuti, ya? Eh? Bershopping tak? Ada baju? Boleh, sayang. Apa-apa saja. Untuk siapa semua ni? Untuk awak lah. Siapa lagi? Saya. Minta maaf lah banyak-banyak. Saya tak pakai benda-benda ni semua. Ini ni semula jadi. Tak cukup anggun dah. Banyaklah awak punya anggun, eh. Dulu awak tak pakai. Tapi mulai sekarang, awak kena pakai dan makan. Awak nak Rosie ke tak nak? Nak. Sebab Rosie, dia suka lelaki yang pandai jaga kesihatan dan wangi. Sebab itulah awak kena buat semua ni. Tapi ini dah banyak sangatlah. Jangan bagi alasan, boleh tak? Nak seribu daya, tak nak seribu dalih. Lepas ni, awak akan jadi lelaki idaman Rosie dan semua wanita dalam dunia ni. Sukalah tu. Macam mana makanan kat sini, Puan Aisyah? Sedap tak? Sedap. Lagipun, sebab orang yang belanja, tu yang bertambah lagi sedap. Terima kasih, ya. Lain kali bolehlah belanja kita orang makan kat sini lagi. Kan, Rosie? Boleh, Puan. Puan cakap je bila. Nanti saya bawa, kan? Eh, Syariman! Aisyah pun makan kat sini juga. Seorang aja ke? Puan Aisyah ni buat-buat tanya pula. Saya kan memang selalu makan seorang, tak ada siapa. Kalau macam tu, marilah makan dengan kita orang. Ha, lagi meriah. Tak mengganggu ke ni? Tu dah habis makan dah ni. Dah kenyang dah. Eh kan? Tak ada lah. Kita orang baru nak makan ni. Janganlah. Okeylah. Janganlah. Puan Aisyah paksa pula. Pesanlah pula makan. Sebab hari ini Encik Zahid yang belanja. Raya ke? Terima kasih Abang Zahid. Alhamdulillah. Semoga Tuhan panjang umur Abang Zahid, murahkan rezeki Abang Zahid. Sebab macam tu. Apa-apa pun boleh. Dek, Abang ni belanja. Apalah, saya dapat lah. Okey, terima kasih saya. Chicken chop satu, lamb chop satu. Tapi saya nak 3 keping, tak nak 2 keping. Tak kenyang lah kalau 2 keping. Lepas tu, salon steak kasi medium well gitu. Fry sikit lah. Air kasi air ice water. Tak. Jus yang paling mahal. Boleh, ya? Terima kasih. Selera. Kita nak gimana ni? Banyak tanya pula. Ikut je lah.
Aisyah, kita buat apa kat sini? Bersenamlah, buat apa lagi? Kuatkan stamina, sihatkan badan. Awak tak nak ke badan gagah macam The Rock? Tapi Puan Aisyah, saya tak minat The Rock. Tu Datuk Yusuf Aslam tu saya minatlah. Tak kisahlah siapa-siapa, tak penting pun. Lepas ni bila Rosie tengok awak, mesti mata dia tak kelip-kelip nanti. Saya tak pernah bersenam, Puan Aisyah. Saya tak suka main-main gym ni semua. Ini semua bukan sayalah. Saya dah daftarkan awak untuk masuk gym ni. Kalau awak nak Rosie, awak kena usahalah untuk ubah diri awak ni. Dah. Jom, Fium. Pergi. Cepat. Nanti kalau badan saya besar sangat, macam mana? Ngarutlah semua. Puan Aisyah, saya tak laratlah buat benda-benda mengarut macam ni. Baru je mula dah nak mengalah. Awak kena usahalah untuk ambil hati Rosie. Kena jadi lelaki yang dia sukalah. Ya. Saya memang suka dekat Rosie. Tapi kalau macam inilah cara dia, tak sangguplah saya. Lebih rela saya membujang sampai tua. Dengar sini, Syariman. Awak ni memang jenis lelaki yang tak sanggup bersusah payah untuk dapat apa yang awak impikan ke? Patutlah hidup awak macam ni. Tak ada siapa yang nak kat awak. Tak ada hala tuju dalam hidup. Orang lain dah berkeluarga. Tapi hidup awak tunggang langgang. Biarlah. Biar hidup saya ni tunggang langgang. Janji saya gembira. Puan Aisyah, kenapa masih menjanda lagi? Cakap! Ya. Saya tahu saya janda. Kalau awak nak tahu, hampir 15 tahun saya membesarkan Rosie seorang diri dengan penuh kepayahan. Tapi sekalipun saya tak pernah meruak macam awak ni. Saya berusaha untuk bagi kehidupan yang selesa untuk kami berdua. Dan kalaulah saya ada sikap macam awak ni yang cepat mengalah, saya rasa Rosie dah lama mati kebulu. Lepas ni, awak jangan ganggu anak saya lagi. Saya telefon ni sebab saya minta maaf. Saya mengaku saya bersalah. Dan saya tak bermaksud... Saya dah biasa dicaci. Mungkin juga saya yang beralah dengan plan ni. Terlalu pentingkan Rosie. Tak. Puan Aisyah tak bersalah. Saya sebenarnya terima kasih sangat sebab Puan Aisyah nak bantu saya, tahu. Macam inilah. Kita teruskan dengan plan Puan Aisyah tu. Puan Aisyah pun cakap kan, usaha itu tangga kejayaan. Vitamin dah makan ke belum? Dah habis dah. Nak kena beli. Ni, baju saya pun kena beli baru tau. Kasut pun tadi saya tengok pun dah teruk dah kasut saya. Kena beli baru juga. Kalau boleh perawat satu rumah ni pun saya nak kena beli baru.
rambut awak ni tak sesuai langsunglah. Jadi hari ini kena potong rambut bagi kemas sikit. Lepas tu awak akan diajar berpewatakan menarik. Jom, ikut saya. Ni nak potong rambut dia bagi kemas. Yeah.